Malaysia akan terus meningkatkan kerjasama antarabangsa dan serantau dalam menentang masalah dadah di dunia selaras dengan Perjanjian Antarabangsa dan Serantau serta Pelan Strategik Anti-Dadah Malaysia 2021-2025. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata usaha itu akan terus dikukuhkan untuk mencegah jenayah berkaitan dadah. Malaysia shall continue to strengthen partnerships with other nations and international organizations to disrupt the illicit manufacture, production, trafficking and distribution of illicit drugs, as well as to facilitate the exchange of information, expertise and best practices to bolster the collective efforts by the international community in preventing drug-related crimes. Tambahnya, Malaysia akan terus memperluaskan kerjasama dua hala khususnya dengan negara jiran terdekat dan mengambil bahagian secara aktif dalam inisiatif serantau dan global untuk menangani isu dadah terlarang. Beliau berkata demikian dalam High Level Segment 67th Session of the Commission on Narcotic Drugs di Vienna, Austria.